account tu kena ban dan dia hilang income $15,000 sebulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, lama betul saya tak bersiaran. Saya busy dengan kerja-kerja klien saya. Cuma hari ni saya tergerak, saya nak cerita pasal kenapa kita jangan fokus buat duit di YouTube walaupun kita adalah content creator. So, saya tak nafikan memang ramai orang buat duit dekat YouTube. Okay, sama ada daripada ratusan dolar sebulan sehinggalah ribuan dolar, malah puluh ribu dolar sebulan, which is yang sampai duit ringgit dia jadi sampai ratus-ratus ribu. Okay, ada yang buat drama, ada yang buat game streaming, review produk, review mainan. Dan apa yang berlaku, ramai orang tengok, wow, diorang ni buat duit kat YouTube. So, ramai-ramai nak belajar. Ya, macam mana aku nak buat duit kat YouTube? Aku pun nak buat duit kat YouTube. So ramailah pergi ke kelas-kelas macam kelas saya buat vlogging for business. Tapi vlogging for business kita tak ajar buat duit kat YouTube. Saya ajar guna vlog untuk business dan vlog tu boleh digunakan bukan hanya di YouTube, di macam-macam platform. So balik-balik cerita pasal YouTube. Kenapa saya tak recommend fokus buat duit kat YouTube? So masalah dia bila kita fokus nak buat duit dekat YouTube ni ada beberapa. Okay, sebelum tu saya cerita dulu macam mana nak buat duit kat YouTube lah. Caranya adalah dengan upload video. Okay, upload video kat YouTube ataupun bina content lah. Kita panggil dekat YouTube ni content creator. Okay, so nak buat duit dekat YouTube ni, kita kena join YouTube Partner Program ataupun YPP lah. Nak join YPP ni, siapa-siapa pun boleh join. Okay, siapa-siapa pun boleh join hanya dengan klik bahagian monetization dekat setting kita punya YouTube channel. Dan kita boleh join YouTube Partner Program. Okay, so tapi... Okay, tapi ada satu perkara untuk anda dapat duit lah, untuk anda dibayar, kita kena ada minimum 1000 orang subscriber dan 4000 viewing hours. Okay, 4000 jam tau. Maksudnya kalau minit tu 4000 kalilah 60. So 4 darat 6 berapa? 24. So 240,000 minit punya watch. Okay, bukannya 240,000 view. Bawah tu kadang-kadang orang view, tapi orang view dah 30 saat. Dah cukup seminit kan? So dia mesti 240,000 minit. Okay, ini adalah cara macam mana kita nak monetize daripada YouTube. So ni tempat yang saya biasa buat vlog. Okay, so jadi tempat kita dibayar bila kita punya viewing hours 4,000 jam dan juga subscriber minimum 1,000. Okay, benda tu susah ke nak dapat ataupun mudah ke nak dapat? Itu bergantung lah. Okay, kalau kita famous memang senang dapat lah. Kalau artis-artis biasa kalau buat YouTube dan disebabkan dia dah ada follower dekat Instagram, so dia boleh tarik traffic cepat masuk. Contoh Instagram follower dah ada, tak payah lah, tak payah sampai juta pun, kadang 500,000 pun. Okay, kalau kita dah ada traffic, kita senang nak tarik lah. Okay, bermaksud sos nombor satu adalah traffic. Okay, belum tentu kita buat video dekat YouTube kita akan dapat traffic. Sebab kita dibayar bila orang tengok video tu. So anda, kita siapa-siapa pun boleh buat video. Anda boleh buat video, malah saya pun ajar orang buat video. Tapi kita dibayar based on traffic. Berapa banyak yang tengok, berapa ramai yang tengok dan berapa banyak yang klik dekat iklan kita. Okay, so itu cara kita dibayar. Kalau kita punya video tu orang tengok, orang skip iklan apa semua pun, kita punya payment akan kurang lah. Kita punya revenue daripada ads tak besar. So, saya nak bagi tahu pasal traffic tadi. Okay, artis yang ada follower, okay, yang dah memang terkenal, yang satu masuk TV apa semua, memang senang nak dapat. Even silver button pun tak susah. Okay, silver button ni bila kita dah ada 100,000 subscriber lah. Kenapa saya tak recommend fokus untuk buat monetization di YouTube? Okay, yang pertama, buat video ni sangat renyah. Dia leceh. Yelah, ada orang kata, alah, ada orang tu ambil je handphone, letak je dekat depan. And then lepas tu cakap je dekat depan and then video dia viral. Okay, saya nak tanya, daripada 100 orang ataupun 1000 orang yang upload, berapa banyak yang viral? Yang tu kita kena check. Okay, viral bukan satu benda yang mudah. Dan YouTube pula bukan tempat viral. Tempat viral biasanya di Twitter dan juga Facebook. YouTube ni platform dia bukan platform yang jenis mesra viral. Sebab dia tak ada share button. Kalau kita share kat YouTube tu, kita hanya boleh share dekat Facebook. Facebook pula akan kurangkan reach kalau kita share link YouTube di Facebook. Sebab diorang ni kan musuh. Okay, so YouTube adalah Google punya. Jadi Facebook dengan Google ni memang tak ngam lah. So kalau kita post link YouTube dekat Facebook, YouTube memang akan rendahkan dia punya viewing ship.
Tapi sebab apa? Sebab Facebook sendiri nakkan konten-konten berada di Facebook secara orang panggil secara native. Native content di Facebook lah. Apa maksud native content? Native content ni maksudnya instead of video tu kita upload ke YouTube, lepas tu bagi link YouTube dekat Facebook. If it's Facebook tak nak macam tu. Facebook tak ada native. Native ni adalah video tersebut upload di Facebook, which is lagi payah nak buat duit kalau kita upload dekat Facebook. Okay, by the way, kita patah balik dekat YouTube. Kita nak cerita sama Facebook. So kenapa kita jangan buat? Okay, first kali buat video ni renyah. Dia makan masa, makan masa. So bila dia makan masa, saya tanya, kalau kita buat video setiap hari kan, fokus untuk buat duit. Tapi kita tahu benda itu makan masa nak reach first kali 1000 subscriber. Satu lagi 4000 viewing hours, okay, ataupun 240,000 minit. So kalau kita dah buat lama, okay, masa yang habis untuk kita buat video tu, okay, kita rugi. Dan belum tentu kita akan dibayar oleh YouTube. Itu nombor satu. So yang kedua, kita tak tahu berapa banyak YouTube bayar. Kita tak boleh kontrol benda tu. YouTube bukan platform kita. Kita tak boleh kontrol berapa banyak YouTube akan bayar kita. Kita hanya boleh buat konten dan kita harapkan konten tu dapat view yang sangat bagus lah. Maksudnya ada sambutan, orang suka tengok dan kita bina follower, kita bina track macam Syamil Sazli, Ali Irfan semua tu kan. Ataupun Dato' Ali Syukri sendiri. Okay. Tapi Dato' Ali Syukri ni orang yang dah memang ada traffic lah. Dia tarik daripada Instagram dengan Facebook dia pergi ke YouTube. Okay. Tapi macam mana pula dengan kita yang tak ada apa-apa, tak ada follower, tak ada tu, tak ada ni. So kita nak kena bina follower, kita nak cari kita punya own traffic. Sampailah dia, okay, dah lah kita tak boleh control kita punya income. Sebab apa? Dia bergantung pada iklan yang keluar. Okay. YouTube ni bukan platform kita, platform orang. Kita menumpang saja. Platform Google, Google boleh buat suka hati dia lah, dia nak buat apa. Okay, contoh dulu kita nak buat duit dekat YouTube, kita hanya perlukan 10,000 view lifetime. Maksudnya daripada awal kita buka account YouTube sampailah berapa tahun, 5 tahun pun, asalkan ada 10,000 view. Tak pasti 10,000 minit ke 10,000 jam, tak pasti. Tapi asalkan 10,000 view je ataupun 10,000 minit je, okay, dah boleh buat dah monetization. Lepas tu tahun 2018 dia tukar 4,000 viewing hours dan juga 1,000 subscriber. Okay, saya tanya, ada tak possibility Facebook akan tukar lagi lepas ni? Oh, tak boleh. Setahun, setiap tahun kau kena upload berapa banyak video baru kau boleh buat duit. Boleh tak dia buat macam tu? Boleh tak tiba-tiba YouTube kata, oh, kau kena ada 10,000 subscriber baru boleh buat duit kat sini. 1,000 tak boleh. Dia boleh buat macam tu anytime saja. Sebab apa? Sebab tu platform dia, dia punya pasal lah dia nak buat macam mana. Okay, kalau kita sebagai content creator ni, kalau YouTube buat macam tu, kita tak boleh nak buat apa. Sebab kita hanya content creator, platform tu platform dia. So ini adalah kisah benar yang berlaku dekat seorang YouTubers yang upload sangat banyak content di YouTube. Ada satu kali je dia violate YouTube punya rules and regulation dekat content. Tak tahulah dia betul-betul violate ke tak. Tapi dia ni earn lebih kurang dalam $15,000 sebulan daripada YouTube. So satu hari tu dia upload satu content yang YouTube kata, oh, this violates our rules, so tak boleh benda ni. Lepas tu account tu kena ban dan dia hilang income $15,000 sebulan. Hanya satu kesilapan saja. Dan dia pun tak pasti benda tu silap ke tak, tapi YouTube ban. So saya nak tanya balik, berbaloi tak buat macam tu dekat platform orang lain? Okay, sambung. Kenapa saya tak recommend fokus buat duit kat YouTube lah? Bukan tak boleh buat duit kat YouTube, boleh. Kalau nak buat, buat lah. Tapi dia akan jadi, okay, ini isu dia, kerja. Kerja, dia akan jadi satu kerja. Kalau tak upload video baru, video lama dah expired. Video ni, drama-drama ni, dia ada expired dia. Orang dah bosan tengok, dia akan expired. Betul, takkanlah kita target video tu akan sentiasa orang tengok. Lama-lama dia akan expired. Which means kita kena sentiasa buat video baru, buat video baru, buat video baru. Apa yang akan jadi adalah dia akan jadi satu kerja. Maksudnya kerja kita adalah buat konten yang kita tak boleh kontrol income dia. Dan bila mana masa dia boleh ban kita, okay, kita kena buat konten
Saya tahu lah, mungkin ada orang kena upload setiap minggu. Okay, ada orang sebab dia nak income banyak, dia upload setiap minggu. Ada yang nak relax-relax, dia upload setiap bulan. Dan dia jadi satu kerja. Kerja ni maksudnya dia never ending. Jadi kita masuk rat race yang baru. Lumba tikus yang baru, rat race. Yang baru, kita kena sentiasa buat konten. Macam kerja dengan orang. Okay, business adalah benda kita boleh automize. Konten-konten tersebut, kita boleh kemudiannya bayar orang buat. Kita boleh bayar kelas staff kita buat, ataupun kita boleh bayar pihak luar buat lah. Itu antara sebab saya cakap vlogging ni sampai dia boleh bantu bisnes kita turunkan cost lead dan bina hubungan dengan kita punya customer ataupun bakal pelanggan, supaya mereka lebih percaya kita. Okay, bukannya untuk kita monetize di YouTube. Okay, vlogging for business saya ajar gunakan vlog. Okay, ataupun konten video untuk mempromosikan bisnes, untuk menceritakan perihal-perihal bisnes kita, supaya boleh bina bonding antara sesuatu brand dan juga customer ataupun kita punya prospek. Sebab bila ada bonding yang kuat antara brand dan juga prospek dan juga customer, mereka ada possibility untuk menjadi loyal customer. Sebab apa? Sebab dia betul-betul kenal, dia suka kita, dia tahu kita punya story, dia tahu kita punya mission. So itu apa yang saya ajar dekat Vlogging for Business. Saya langsung tak ajar monetization di YouTube. Walaupun ada yang datang kelas yang memang fokus untuk monetization di YouTube, tak ada masalah. Kalau kita ada content yang ada possibility untuk viral ataupun yang orang suka lah, which is banyak je. Okay, memang ada banyak, tak ada masalah. Tapi itu bukan fokus kita. Sebab saya tak recommend, apatah lagi orang-orang bisnes fokus buat duit di YouTube. Sebab lebih baik kita buat duit kat bisnes kita, benda yang kita boleh control, our own business. We can control our income, we can control how much we want to earn. Okay, tak macam YouTube sebab dia adalah platform orang lain. Okay, vlogging for business tak sama. Vlogging for business ni kita tarik dia jadi kita punya customer. And then lepas tu bila dia dah jadi kita punya customer, kita jagalah dia elok-elok. Bukannya kita jaga dekat YouTube. Kita boleh hantar SMS, kita boleh hantar WhatsApp, kita boleh hantar email, kita boleh hantar surat kat rumah, voucher card, apa semua. So itu saja daripada saya. Sesiapa saja yang menonton video ni, kalau anda memang nak buat duit kat YouTube, tadi show anda boleh teruskan. Dan sekiranya anda memang dah buat duit di YouTube, saya ucapkan tahniah kepada anda sebab anda buat duit banyak di YouTube. Semoga rezeki anda dilimpah ruahkan dengan lebih banyak lagi. Jumpa lagi dalam video seterusnya.